so today kita akan masak daging Australian beef. Kita akan masak dia dengan cara macam biasa, basting with butter dengan herb, and kita akan guna seasoning yang campur garlic daripada company nama McDonald. Dia ada, aku suka guna ni sebab dia ada garam, pepper dengan garlic sekaligus dekat dalam ni. So it's a great things to do. And then this one pun aku ambil murah je, mix herb. Ada rosemary, marjoram, thyme dengan basil. So very nice one. So first thing kita nak potong. So aku beli knife ni, tak ada knife yang ada tapi mahal. So kita guna yang murah as a student kan. So yang ni memang sah-sah tajam. So kita boleh cut beef ni dengan sangat mudah lah. So aku dah basuh beef ni tadi. So sekarang kita nak keringkan dia sikit. Kering. Fry dia. So kita tak nak banyak sangat air, tak nak banyak sangat moisture. So nanti daging kita tak sedap. Dan guna cara macam ni lah untuk serap air tu. Jangan lap sebab nanti tisu lekat dekat daging. So macam ni, aku guna benda ni je untuk masak. Tak tahu dapat ke tak, tapi aku try je. Nanti kita tengok macam mana. Okay, after kita dah sedut air sikit, kita tengok lagi. Okay, so kita akan cut dia in half. So benda ni tak besar pun. So kalau half aku rasa muat. So cut in half, which is just right here. Oh tengok tajam kan. Kalau guna knife kitchen biasa, dapat ke tak macam ni. Okay, this one is considered good lah. Kira, okay, muat lah ni. And then after we cut it, kita akan letak seasoning, which is this one. Aku dah set dia punya size dekat medium. So cara nak guna dia, buka je ni, make sure benda ni ketat lah. Lepas tu, okay, kita just pusing ni dekat atas kita punya daging. Tengok, look at that, dia punya texture dia just nice kan. Sebab tu aku suka guna medium. Kalau daging kau kecil, kau guna setting kecil lah. Kalau daging kau like semakin besar daging kau, semakin besar kau guna setting tu. Okay, we're gonna season both side. Kita measure both side. Tak apa banyak, tak apa kita letak banyak seasoning. Side sama. Okay, so let it rest for a few minutes. Nanti kita akan sambung balik. Okay, sekarang ni aku nak tak butter kat dalam tu. Aku guna butter murah je, student kan, guna butter cup ni baru RM5 lebih. So kita on, ni dah on dah tadi tapi dia off sebab panas. So potong like banyak macam ni lah kot. Aku rasa, aku pun tak tahu agak dia macam mana, tapi aku rasa banyak macam ni cukup. So tuang je kat dalam. Biar je. Sedap bau butter. Ya ampun. Okay, kat sini saya potong. Okay, kita tunggu butter tu cair. Lepas kita masuk daging kita. Dia cair and panas sikit baru kita masuk. Okay, sekarang butter pun dah panas. Kita try masuk daging. Lampu off balik sebab dia terlalu panas dia. So aku rasa aku nak masak yang kecil dulu lah. Okay, ni aku dah letak seasoning semua, dah let it rest both side. Oh my god, bath in butter. I hope you feel it will be very delicious lah later.
Okay, sekarang dia dah menggelegak. Kita letak mix herb. Okay, mix herb. Sedap yang bau, ya ampun. Letak okay, ni aku dah terbalikkan tadi. Okay, warna pun okey lah, sebab kita guna cooker ni kan, tak boleh nak expect banyak. So ni another side. So kita letak lagi herbs, letak dalam minyak sikit. Okay. Cepat sikit. Ampun, sedapnya bau. Okay guys, so ni adalah hasil produk dia tadi. Very nice looking bagi aku. So aku nak tengok apa tekstur yang aku dapat. Adakah medium rare, well done ataupun tak apa-apa. Okay, sekarang kita nak potong dia. Kita tengok. Bismillah. Kita potong macam ni lah, so pisau tak panjang. Okay, aku dapat medium rare. Ada merah sikit kat tengah ni. Very juicy lah senang cerita. Panas.